Ingat, jumpa lagi. Muka surat 520. Dah. Muka surat lebih kurang 520. Betul dah. Muka surat 520. Alhamdulillah, sambung kembali. Menceritakan perjalanan Imam Ghazali menceritakan perjalanan orang yang duduk maqam tauhid ketiga. Sangat tinggi lah, kita tak payah sekarang. Ni pun tak habis lagi cerita ni. Dia cerita pasal kolam lagi. Jadi mereka ni menyaksikan sebagaimana dicerita oleh Imam Ghazali lah. Orang-orang yang menduduki tauhid ketiga. Sebab apa nak tawakal? Kita ngaji bab tawakal ni. Ya kita jauh kita melalu pasal tauhid. Jadi sini lah kita nampak mereka memang tawakal sungguh. Sebab dia faham sedalam itu. Dibuka ke dalam pintu hati dia oleh Allah Ta'ala. Sebab apa mujahadah dia? Di dalam menjalani, menempuhi dalam menuju Allah Ta'ala. Kata dia, qala muallifu rahimahullahu ta'ala, manakala orang menempuh dalam menuju Tuhan, orang panggil sayru ilallah. Perjalanan ada perjalanan menuju Allah Ta'ala. Kita kalau ada rezeki, insya-Allah boleh berjalan kata juga. Tak serusing. Lagu mana ni mereka dalam menempuhi perjalanan menuju Allah Ta'ala dengan dibimbing oleh guru ni? Mendengar hal tersebut dari ilmu. Dengar semualah. Mana segala nyala api tu. Sebut kata ini ana rabbuka. Ia menyedari. Ia orang menempuhi perjalanan menuju Allah Ta'ala ni. Akan menyedari akan kelalaian dirinya. Ia sedar rasa tu. Oh lalanya kita. Sebab Allah Ta'ala sudah buka belakang dah dia ni. Perjalanan singkatkan habis tirai dan tabir. Dia pun nampaklah lala dia. Ia orang menempuh perjalanan itu memang benci dalam hal menyerupakan dan mensucikan zatnya Allah Ta'ala. Jadi hak lama ni duduk gambar-gambar tu suci habis. Lalu hatinya seorang itu bergelora oleh api kemarahan yang berkobar-kobar atas kekurangan yang ia orang menempuh perjalanan itu rasakan dalam dirinya. Masa tu serolah. Jauhnya dengan Tuhan, lalanya dengan Tuhan, tak caranya. Sebab dibuka hijab. Ada kesedaran dah. Rasa kurang sangat dia ni. Menyangka tanah yang berada dalam lantaran hatinya menyala walaupun tidak disentuh oleh api. Nak ayat panas dari hati dia tu sebab rasa kurang sangat. Rasa bersalah sangat dengan Allah Ta'ala. Manakala ilmu ditiupkan ke dalam hatinya seorang menempuhi perjalanan Allah Ta'ala, dengan sendiriannya menyangka tanah tersebut menyala sehingga menjadi cahaya di atas cahaya. Nuru ala nur. Lalu ilmu berkata kepadanya, sekarang pergunakanlah kesempatan ini dengan baik dan bukalah mata engkau. Semoga saja engkau menemukan penunjuk dari nyalaan api ini. Api itulah yang memberi penunjuk. Ini duduk makam yang ketiga dah lah. Bukan api sebab kita ni lah. Lalu ia membukakan. Lalu ia orang menempuh perjalanan Allah Ta'ala. Setelah dia berjalan. Membukakan matanya dan tersingkatlah kolam atau pena ilahi. Kolam nulis. Kepadanya orang menempuhi perjalanan sebagaimana yang diceritakan oleh ilmu dalam mensucikan Tuhan. Ilmu asal pinta kalam daripada ilmu. Kolam atau pena itu tidak berasal dari ranting kayu dan tidak pula daripada bambu. Bambu. Serta tidak pula berujung pangkal. Kolam itu terus menulis tentang macam-macam ilmu pengetahuan dalam lembaran-lembaran hati-hati manusia. Jadi kolam itu menulis apa yang diketahui oleh ilmu. Ilmu mana? Ilmu Allah Ta'ala lah. Tertulis. Tu macam-macam mari dalam hati kita tu. Dan adalah baginya itu kepala pada setiap hati, padahal tidak kepala baginya. Maka yang demikian itu, demikian mana? Kata adalah baginya kepala, tapi bukan kepala kita manusia ni. Membuat kagum, heran. Maka ia
Maka ia siapa tu kata apa nama ni, kolam. Dia kata kepada teman yang paling baik adalah ilmu. Itu kolam kata. Sebab ilmulah yang membuat jadi kolam menulis. Semoga Allah Azza wa Jalla membalaskan kepadanya ilmu itulah kebaikan. Kerana sekarang telah nampak kebenaran gambaran tentang sifat-sifat pena. Kalam tu lah, peng. Nampak dah lah gambaran dia. Maka sesungguhnya aku melihat pena tidak sebagaimana pena. Dan ketika itulah melihat pena tidak sebagaimana pena, ilmu mengucapkan selamat tinggal. Dan ia ilmu mensyukurinya. Dan ia juga ilmu berkata, sudah lama aku berada di sisi engkau dan sudah menjelaskan keinginanku. Dan sekarang aku ingin berpergian ke hadrat pena untuk bertanya tentang keadaan pena. Itu ilmu gila. Maka ia ilmu pun pergi kepadanya pena. Kalau itulah ilmu nak kita tanya, buat apa dia. Dan berkata, bagaimana engkau terus menulis dalam hati-hati daripada ilmu-ilmu yang membangkitkan iradat untuk mendorong takdir. Jadi kita ni mari mana takdir daripada iradat. Iradat gimana? Daripada ilmu. Ilmu iradat. Jadi duk menulis dari hati-hati tu yang membangkitkan iradat. Apa duk menulis hati tu? Kolam. Kolam. Kolam hak duduk langit ketujuh. Menulis apa dia? Apa-apa pengetahuan ilmu. Jadi dialah membangkitkan iradat untuk mendorong takdir. Jadi kita terpaksa kena buat ni, kena buat tu. Pasal apa? Takdir atur berlaku dah. Dan mengubahnya takdir. Menjadi yang ditakdirkan. Jadi kalau kita pergi kau ni, jadi takdir kita kena ubah menjadi gigol. Sebab apa? Nak menjadikan takdir itu. Jadi ilmu-ilmu itulah yang kalam tulis dalam hati kita, membangkitkan iradat untuk menyelesaikan takdir Allah. Pena bertanya, apakah engkau telah melupakan apa yang telah engkau lihat pada alam ghaib? Melupa ke alam ghaib ni, alam malakut, jabarut ni kita nak ngaji. Dan alam syahadah, alam nyata. Lupa alam jabarut. Alam penceritaan kolam dengan ilmu. Dan sudah engkau dengar dari jawapan pena ketika engkau bertanya kepadanya? Pena kata, aku terus menulis nak apa-apa ilmu tahu. Dari hati dan membangkitkan takdir. Ketika engkau bertanya kepada, dan ia pena memindahnya kepada tangan. Pena kata tangan, balik asal. Ia menjawab, pena tidak pena. Ia menjawab tidak. Pena berkata lagi, jawapanku seperti jawapannya. Ia juga pena berkata, bagaimana yang demikian sedang engkau tidak menyerupainya? Pena berkata lagi, apakah tidak mendengarkan bahawa Allah Azza wa Jalla menciptakan senak Adam atas rupanya? Surati. Ia berkata, ya. Pena berkata, maka tanyakanlah tentang aku kepada yang digelari tangan kanan raja. Tangan kanan raja kan? Ada sebut juga menjadi dengan tangan kanan Allah Ta'ala. Anak sesungguhnya aku berada dalam genggamannya. Dialah yang membolak-balikkan aku. Itu kata pena, tangan. Pena pergi tangan. Dialah membolak-balik raja tu. Dan aku berada dalam kekuasaannya dan tunduk padanya. Raja, tangan kanan raja. Dan tidak ada perbezaan antara pena ilahi dan pena adami. Padahal ditundukkan. Semua ni kena tunduk belaka kepada raja lah. Hanya saja perbezaan itu pada zahir rupa saja. Ia berkata, apakah tangan kanan raja? Pena berkata, apakah engkau tidak mendengar Allah Azza wa Jalla berfirman, was-samawatu matwiyatun biyaminih. Artinya dan langit digolongkan dengan tangan kanannya. Yang layak. Itu sebut dalam Quran. Ia berkata, ya. Pena berkata, pena juga ada berada dalam genggaman tangan kanannya. Dialah yang membolak-balik. Semua kembali pada Allah Ta'ala belaka. Maka pergilah orang-orang berjalan menuju Allah Azza wa Jalla itu dari sisi pena menuju ke tangan kanan. Dah pena asal tangan kanan juga. Sehingga ia mana orang menuju perjalanan Allah. Dia setelah hafal makam ketiga, tauhid ketiga. Dia berjalan ni ada tingkatan dia. Ada maqamat dia. Jadi selepas naik makam yang ketiga tauhid tu,
Ia tak pergi tangan lah. Ia tak pergi dekat pada kop pena pergi ke angin lah. Menyaksikan dan ia orang berjalan menuju Allah Ta'ala. Melihat berbagai keajaiban yang melebihi keajaiban pena. Baru nampak lebih lagi pada tu. Sebab pena ni asal tangan kanan juga. Keajaiban yang tidak dapat digambarkan dan dijelaskan semua pun daripadanya. Daripadanya tangan kanan itulah. Bahkan tidak dapat dijelaskan dalam berupa-rupa jilid. Berpuluh-puluh jilid kitab tak boleh nak lagi. Kesimpulannya sesungguhnya tangan kanan tidak seperti tangan kanan kita. Dan tangan tidak seperti tangan-tangan, jari-jari tidak seperti jari-jari kita. Ayat yang zahir, wallah ta'ala. Surah pada Allah Ta'ala. Wallah a'lamu bimuradih. Cuma waktu saya sebut dalam Al-Quran. Maka ia orang menuju perjalanan Allah Ta'ala melihat pena bergerak dalam genggamannya Allah Ta'ala. Maka nampak baginya uzur atau alasan pena. Maka nampak baginya orang menuju pada Allah Ta'ala uzur atau alasan pena. Hak kata dia ni duduk dekat tangan kanan juga. Maka ia bertanya orang berjalan menuju Allah Ta'ala ni kepada tangan tentang keadaannya tangan. Tentang bergeraknya tangan. Maka tangan kanan berkata, jawapanku adalah apa yang engkau dengar dari tangan kanan yang telah engkau lihat dalam alam musyahadah. Alam nyata gitu. Iaitu permindahan dari sifat kudrat. Mana kita ni kudrat mari buat tangan gerak. Alam syahadah kita tengok gitu. Tangan gerak sebab ada kudrat. Karena tangan tidak mempunyai hukum pada tangannya. Karena yang menggerakkan adalah sifat kudrat. Kemudian ia orang yang menuju perjalanan Allah Ta'ala ni pergi menuju ke alam kudrat. Ia boleh menyelubungi habis ni. Orang yang sudah sapa mapa ni Allah Ta'ala buka belakang. Ia dapat menyaksikan semua lah. Itu mereka ni dapat aku yakin sungguh. Dan ia orang berjalan menuju Allah Ta'ala ni melihat di dalamnya berbagai keajaiban. Di dalamnya ada alam kudrat ni. Keajaiban yang membuatlah ia orang menuju perjalanan Allah Ta'ala menganggap kecil apa yang dilihatnya sebelumnya. Kita dah lihat langit, bumi, bulan, bintang kecil lagi. Setelah masuk alam kudrat. Dan ia orang menuju perjalanan Allah Ta'ala bertanya kepada kudrat tentang ia menggerakkan tangan. Bagaimana kudrat menggerak tangan ni? Maka kudrat berkata, aku hanyalah sifat. Maka tanyalah kepada yang berkuasa kerana perjanjian itu atas yang disifati, tidak atas sifat. Sifat ni ada yang mensifati. Contoh sifat kita, mana yang disifati kita lah. Jadi jangan tanya sifat. Itu kata dia. Tanyakanlah kepada yang berkuasa kerana perjanjian itu atas yang disifati. Bukan janjian sifat dah, yang disifati. Tidak atas sifat. Contoh perangai kita uduh. Tidak janji atas perangai uduh. Janji atas tu ada sifat dengan perangai uduh. Pada ketika ini hampir-hampir tergelincir dan berani dengan lisan yang bertanya. Tetapi ia kukuh dengan perkataan yang kukuh. Dan ia orang berjalan menuju ke Allah Ta'ala. Diseru dari balik hadrat Allah Azza wa Jalla. La yus'alu amma yaf'alu wahum yus'alun. Dalil mari belakang. Ini alam Jabarut dah ni. Kita baca je. Faham tak faham nombor 2. Ni cerita apa dia ni? Orang makam yang ketiga, tauhid. Artinya dialah Allah Ta'ala tidak ditanya tentang apa yang diperbuatnya dan mereka lah yang akan ditanya. Tak usah tanya kerja itu. Ni mereka setelah dibuka. Maka ia diliputi kewibawaan hadrat. Ia tersungkur pensan berapa saat. Ni panggil pano. Tersungkur lah. Bila tengok semua ni. Ketika dia sedar maka ia berkata, Maha suci engkau, betapa agung keadaan engkau. Aku bertaubat kepada engkau, aku bertawakal kepada engkau, aku beriman bahawa engkau adalah Raja yang keras, yang tunggal, yang maha menggagahi. Maka aku tidak takut kepada selain engkau. Dan aku tidak berharap kepada selain engkau. Aku tidak memohon perlindungan dari siksa engkau, kecuali dengan kemaafan engkau. Daripada kemukaan engkau, dengan redha engkau. Itu panjang gitu melalui. Baru habis kat tu. Apa dia tu? Nak cerita tauhid makam ketiga. Jadi mereka ni dibuka, menyaksikan habis kolam, pena, alam syahadah daripada bumi sampai langit ni. Alam malakut daripada langit pertama hingga langit ketujuh, dia masuk habis. Alam Jabarut langit ketujuh hingga atas lagi. Naik Sidratul Muntaha, Mustawa, naik habis. Ini perjalanan orang ahlillah, aulia. Jadi mereka ni digelar dengan aulia, waliullah lah. Dia boleh menerajui habis waliullah. Sebab mereka ni waras satu anbiya. Nabi pun boleh menerajui habis langit ketujuh.
Begitu juga warasatul anbiya. Paling kurang kita membenarkan sudahlah ilmu dia. Yang kita kata apa ni karut marut, baca cerita atromeng, keluar apa roh, tu jangan. Nauzubillah. Kalau kita kritik orang yang dekat-dekat wali-wali Allah ni dibimbangi, mati dia keadaan sul khatimah. Nauzubillah. Paling dengar kita kaya betul jadinya tapi kita tak sapa situ. Kita ngaji bawah-bawah ni sudahlah dulu. Perjalanan mereka jangan tolak sudah. Ini Ibnu Ghazali sendiri dia boleh cerita tahun ni dia sendiri lalu kita. Kemudian jangan risau, kita kembali kepada tujuan perbahasan yang menjelaskan erti tawakal. Baru turun semula. 3 hari 4 hari cerita alam malaku alam jabarut. Jadi apa dia penyudahan situ? Mereka menyaksikan mari mana gerak-geri semua. Kita ni terlekat dengan alam syahadah duk tengok Tuhan. Mereka ni tengok habis. Umpama kita tengok wayang kulit lah. Jadi kita tengok wayang kulit, jangan depan tengok belakang. Tengok belakang tirai. Kita nampak belakang, ya pergi go tu, ya ambil go ni, ya wak tali tu, ya wak. Kita nampak semua. Jadi semua ni kembali kepada dia belakang. Itu nak tawakal. Bila kita tahu dah yang menggerakkan semua ni, seorang itu je. Jadi nak gantung dia ni, nak tawakal dia ni. Maka kami katakan Imam Ghazali tawakal adalah perpegangan hati kepada wakil sahaja. Kerana mengetahui sesuatu tidak keluar dari ilmu dan kudratnya, bahawa yang selain tidak dapat memberinya mudarat atau manfaat sebagaimana yang dijelaskan dulu. Dah tahu duk dia belaka, orang lain tak boleh mudarat sikit abu. Tak kira bisa ke, that best tahu mana ke, tak lu. Setelah dia jelas, gitu lalu. Penjelasan tentang apa yang dikatakan oleh para syekh tentang tawakal. Syekh ni guru mursyid, Syekh Rabbani. Mursyid yang Rabbani kamil mukamil. Seperti kita tahu mursyid, Syazuliyah Iman Abu Hasan Asyazili. Atau mursyid kamil. Wali kutub, guru dia Abdul Salam Al-Masisi, wali kutub. Khalifah dia daripada Abu Abbas Mursi. Turun lagi Ibnu Atta'illah As-Sakandari. Tu para syekh yang Rabbaniyu. Kita tengok mana dalam kitab-kitab beliau. Jadi kata-kata orang ahlillah, orang awliya, kamu mendampingilah wali-wali, mendampingilah orang awliya yang penyuci yang jiwa dia. Kita jawab pula, nak cari mana wali-wali awliya bukan senang. Kalau gitu dengar perkataan-perkataan dia. Buka kitab-kitab dia, bagi tengah situ. Supaya dengar dia kata dah. Apa kata dia? Kata Sayyidina Abu Musa Ad-Daili rahimahullahu taala berkata, aku bertanya kepada Abu Yazid Al-Bustami rahimahullahu taala. Abu Yazid Bustami wali kutub juga. Jalan ni juga. Orang jalan ni ada belakang nama dia. Tercatat belakang. Apakah tawakal itu ya Abu Yazid? Ia balik bertanya, menurut engkau sendiri tawakal itu apa? Nak tanya mu, tawakal ni apa dia masuk bagimu? Aku menjawab, para sahabat kami mengatakan seandainya jiwa haiwan buas ataupun ular berada di sekeliling engkau, maka hati engkau tidak bergerak kerananya. Kata Sayyidina Abu Yazid rahimahullah ta'ala, qaddasa sirrahu berkata, benar. Perumpamaan demikian sudah mendekati arti tawakal. Tetapi dikala penduduk syurga bersenang-senang di dalam syurga dan penduduk neraka diazab dalam neraka, kemudian engkau bisa membedakan antara keduanya, maka engkau keluar daripada kata tawakal. Apa kata beliau? La fi jubi illa Allah. Tidak ada jubahku melainkan Allah. Abu Yazid banyak murid-muridnya yang dia bimbing. Ada satu orang murid dia tu 30 tahun duduk bersubah dengan dia, ikut dengan semua tak tinggal. Tapi tak terbuka. Tak dapat semua ni. Dia tanyalah apa sebab ya saya. Kata Abu Yazid, aku tahu sebab apa mu ni. Ada sombong dalam hati. Lagu mana so jadi kena pergi cukur kepala, kena gantung tong tekak pergi minta sedekah. Dia nak buai sifat ni. Gak ni payahlah. Ni kita dengar penceritaan ilmiah daripada jalan-jalan mereka. Mudah-mudahan tu yang capak minat anugerah kita boleh supaya dia juga.
Mudah-mudahan. Ini payah kita dengar saja. Hak paling penting sekali kita tidak tolak ilmu mereka. Ini kata apa nama ni Imam kita Al-Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu anhu ardahu, tasdiqu bi ilmina. Barang siapa membenarkan ilmu kami, wilayatus sugra, maka dia sudah jatuh dalam wilayah wali kecil. Benar saja. Tinggi sikit ni. Jadi kata dia apa? Betul dah mengkata tawakal ni kalau ada ani, rima, ular duk keliling, tak ada kata gapo senyap jah. Pasal apa? Kalau Tuhan kata kena patutlah. Kalau Tuhan kata tak kena lah. Marilah 4 juta apa. Habis dia kata dekat-dekat betul. Dah. Tapi nak royak sah lagi kalau mu tengok ahli syurga ni dia senil-lenil dalam syurga. Ahli neraka ni kena azab neraka. Mu boleh beza usianya set neraka. Itu mu keluar daripada tawakal. Tawakal orang sufi. Orang wali-wali kutub tawakal dia lain. Kalau mu kata orang dari syurga sedapnya nikmat, orang neraka sianya kena azab, mu keluar dah daripada tawakal. Pasal apa? Boleh beza. Sebab boleh beza. Kata senang Abdullah Al-Kushairi rahimahullah ta'ala. Al-awalu lagi wali sufi Kushairi. Mata Kushairi. Jadi lebih kurang kedua. Awal-awal lagi lah. Abu Hasan Sajid sendiri pun selalu dia suka baca mata Kushairi. Apa kata beliau? Ditanya tentang mana tawakal. Dan ia menjawab bergantung kepada dalam keadaan apapun. Lalu orang berkata, tolong tambahkan lagi untukku. Tambah kat sikit lagi tawakal ni lagu mana. Dia kata tawakal ni ikut masuk dalam keadaan apapun. Kata senang Abu Al-Kushairi rahimahullah menjawab, meninggalkan segala sebab tidak dapat menyampaikan kepada Allah Azza wa Jalla. Dah tawakal ke dah? Meninggalkan sebab. Lagu mana? Tidak dapat menyampaikan kepada Allah Ta'ala. Jadi jangan ingat tinggal ni, tinggal sampai kepada Allah Ta'ala. Sebab sampai ni tak sabit dengan sebab. Tak sabit dengan sebab. Kalau takdirullah Ta'ala sampailah. Payah perjalanan mereka ni. Kita suka kau ni, ya tak kau tu. Kita resera kau ni, ya tak kau ni. Sangat unik. Kata Rasulullah tentang penjelasan berbagai darajat tawakal. Dan bermula bagai tawakal 3 darajat. Yang pertama, kepercayaan sang hamba kepada Allah Azza wa Jalla seperti kepercayaan kepada seorang wakil. Tahu wakil? Kita setengah buat misal, kita nak pergi mahkamah. Kita pun pasal lawyer. Lawyer ni bisa, gerebel, saudah benar belakang. Kita serah ke dia duit-duit, muajah lagu mana pun asal ke benar. Umpama. Di mana ia sudah mengetahui kejujuran amanahnya wakil, pertolongan wakil, petunjuknya wakil, dan keramat tambahannya wakil. Dia tahu belakang dah. Wakil dia ni bisa, boleh berdebat, boleh gani, boleh benar. Yang kedua, bahawa hubungan dengan Allah Azza wa Jalla seperti hubungan seorang bayi dengan ibu kandungnya. Tawakal tinggi sikit. Lagu mana tawakal seorang anak, baby dengan ibu. 100% dia suruh ke mak dia. Mak beranak nak tahu oleh jambai ke, nak bakar ke, nak beri susu ke, beres. Baby tak kata apa. Tu tawakal tinggi lagi. Hak wakil tadi kita pergi cari-cari juga. Kita minta-minta juga. Tolonglah, pergi benar ke. Ada apa baby? Pas beranak, ada sahuk dalam rok, gatung, bubuh dalam jabir, buh dalam siapa. Tak ada masalah ke apa baby. Itu tawakal lebih tinggi lagi. Ia mana? Baby itu, bayi itu tidak mengetahui kepada selainnya selain ibu. Kalau tak ibu dia, jeri ibu. Hidup mati dia, ibu dia. Masa ketika baby. Marilah mak ko, siapa dia, ayah ko, adik-beradik tersih. Kemah rapat di pergantungan seorang bayi setahun 2 tahun dengan ibu. Jerit serata alam pun, mari mak dia baru senyap. Pasal naluri dia kuat. Dan tidak berlindung daripada segala perkara kecuali kepada ibunya. Kalau jerit orang nak gambar, Umi. Dia tak ada, dia ingat ke lain? Ingat umi dia. Dan sang ibu menjadi kecenderungan awal yang terbatik
dalam hatinya. Jadi ibu ni lah yang terdetik dalam hati orang umur bayi setahun, 2 tahun, 3 tahun. Lepas otak dia tak nampak orang lain. Nampak ibu dia saja. Itu nisbah pergantungan tawakal. Tinggi, memang tinggi. Tapi ada tinggi lagi. Tingkatan ini memberi pengertian bahawa ia mana? Bayi tu. Umur setahun, 2 tahun, 3 tahun. Tidak meminta-minta dan tidak memohon kepada selain Allah Azza wa Jalla, kerana ia percaya dengan kemuliaan dan kasih sayangnya. Pakar ni tak apa. Seorang duduk tawakal yang kedua. Bandingnya dia. Bahasanya ia seorang yang duduk tawakal kedua. Dia tak akan minta, tak akan mohon. Tak akan minta memohon selain daripada Allah. Yang ni minta memohon kepada Allah Ta'ala saja. Sebab apa? Sebab dia tahu Allah Ta'ala sajalah boleh memberi. Begitu juga mana bayi umur setahun, 2 tahun. Dia tahu mak dia sajalah akan beri dia. Orang lain semua tak boleh harap belakang. Ni sebuah pergantungan. Jadi bayi ni mana perkaitan dia dengan mak? Daripada dalam perut hingga beranak, duk tepek, rapat dia dengan mak. Tak ada masa lain mereka dengan mak dia 24 jam. Begitu juga mereka yang berjalan-jalan dengan Allah. 24 jam masa bersibuk hanya untuk Allah. Dan masa tu Allah Ta'ala buka kepada semua jalan yang buka. Masa tu dia tahu dah. Tak boleh memberi bekah mereka Allah. Tingkatan tawakal. Ketiga iaitu seperti gambaran orang sakit yang terkadang penyakit terus menerus dan terkadang menghilang. Itu tingkatan ketiga. Mana seperti orang sakit. Kalau setengah tu dia sebut tingkatan ketiga seperti mayat dengan tukang mandi mayat. Tahu mayat? Tawakal yang paling tinggi sekali seperti mayat. Dengan tukang mandi. Ikut dia nak simbur ke, nak bubuh air mulut ke, nak. Tak ada mempunyai gerak sendiri. Sini awak seperti gambaran orang sakit. Yang terkadang penyakit terus menerus. Sakit. Berharaplah dia ke doktor. Dan terkadang menghilang. Jika engkau bertanya apakah seorang hamba itu masih bisa mengatur dan bergantung pada sebab. Dia tanya pula. Muka tawakal ni ada sebab ke? Boleh ke dah hamba nak pegang sebab? Aku sebab ada gaji, sebab ada goni, sebab jual, sebab tu, sebab ni. Maka ketahuilah bahasa maqam. Tingkatan. Atau tingkatan yang ketiga ini sama sekali meniadakan adanya pengaturan selama ia masih dalam keadaan demikian. Jadi tingkatan ketiga ni sama sekali meniadakan adanya. Sebab tu lah. Pada tu adanya pengaturan selama ia orang yang duduk tingkatan ketiga masih dalam keadaan demikian. Mana bergantung dengan sebab. Sedangkan tingkatan yang kedua juga meniadakan adanya pengaturan. Kecuali hanya dari segi meminta perlindungan kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi yang ketiga minta lagi. Yang kedua. Moh lah anak minta. Kali yang ketiga mayat tak minta dah. Ikut dia nak apa. Kepada Allah Azza wa Jalla dengan doa yang dipermohonan. Seperti bayi yang hanya menyeru kepada ibu. Umi. Nak umi. Tak segala lain. Itu bayi dalam. Jadi yang kedua, ada minta lagi. Seperti ibu dengan bayi. Umi. Yang ketiga, tak ada minta gapo dah. Itu tingkatan tawakal. Sebab apa dia boleh jadi lagu tu lalu? Sebab mereka kenal Allah Ta'ala bukan seperti kita kenal. Jadi kita kenal Allah Ta'ala sejalan dengan itikad. Jadi kita minta, kita gotu, kita goni. Pengenalan itulah. Itu dia sebut panjang lebar mengenai hak tu. Jadi kita minta maaf banyak, kita beradu sekarang ni. Pasal ada perjanjian. Rumah hospital tu. Tak ingat nak ayat kemarin. Jadi baca juga sikit lah. Jadi minta maaf banyak, kita beradu sekarang ni. InsyaAllah kita sambung besok hari. Esok insyaAllah kita akan baca kitab baru. Kitab korban atas jalan Pak Mazhab. Sebab gaya itu kita baca dah kitab risalah korban. Kita takut uliau tu lah dia mau boring. Kita baca kitab Pak Mazhab. Jadi kita terus tahun kita baca sini. Alhamdulillah. Kalau dia siap lepas kelas ta'lim pergi beli.
Kalau tak ada, pagi esok lah. Mari cabak bawa duit beli. Jadi insyaAllah kita tengok bajet-bajet. Kita baca sorua-sorua. Jadi kita tauhid dengan kitab korban tu insyaAllah kita nak khatam sekali sebelum cuti raya. InsyaAllah ta'ala lah pakai doa-doa. Jadi kita minta maaf banyak. Saya sambung besok hari kita penjelasan tentang berbagai amalan atau kelakuan orang bertawakal. Ila Allah subhanahu wa ta'ala.